Di sendiri belum apa-apa. Alright. Brother, back me up. Testing lah tu. Go. Alright, by the Eagles, Hotel California. Ayah. Kita di sini kan, pasti di sini. Gila lah tu. Tak sendok. Minami. Tak sila kami. Winami. Gila lah tu, balik kembali di sini kan. Ubat tak selamat. Hello. Para sa iyo, pare kong Romeo Cotriama tadi. Vice 29-1, PM Inches. Big Ball.